Hai, saya Nazneen. Bagaimana pengiraan Infinite Commission dikira? Empire Infinite merupakan sistem yang menggunakan poin dalam pengiraan commission reseller. Setiap reseller perlu mencapai personal sales point dan group sales point tertentu yang ditetapkan oleh HQ bagi menentukan commission yang layak diterima. Infinite Rank adalah jadual peratusan commission yang boleh dicapai oleh reseller. Di bahagian ini, HQ boleh setkan personal sales point dan group sales point dan peratusan untuk setiap rank. Adalah dinasihatkan untuk HQ menetapkan maksimum ranking kepada 90% sahaja. Ini bagi memberi ruang untuk HQ membuat sebarang penambahan rank di masa hadapan. Kami mencadangkan untuk HQ mempunyai minimum 20 rank peratusan commission atau lebih. Semakin banyak rank diwujudkan, semakin tinggi motivasi reseller. Seterusnya, berikut adalah formula pengiraan Infinite Commission. Personal sale darab qualified rank percentage tambah direct downline group sale darab qualified rank percentage tolak direct downline rank percentage. Bayangkan anda sebagai HQ mempunyai rangkaian dropship yang ramai seperti ini. Sebagai contoh, dengan group sales 300 dan personal sales 100, Borhan layak berada di rank silver. Jadi, pengiraan bagi commission untuk Borhan ialah 100 personal sales darab 20% qualified rank bersamaan dengan RM20 commission. Pengiraan overriding commission bagi downline Borhan iaitu Ika dengan group sale 200, Ika layak mencapai rank bronze. Jadi, direct downline group sale Ika 200 didarab dengan qualified rank 20% Borhan tolak direct downline rank Ika 10% bersamaan dengan RM20 commission. Jadi, ini bermakna jumlah commission yang diterima oleh Borhan adalah sebanyak RM40. Contoh lain pula adalah untuk kiraan commission Ali. Berapakah komisen yang Ali akan terima? Dengan group sale 1,200 dan personal sales 200, Ali layak berada di rank diamond. Jadi, pengiraan bagi komisen untuk Ali ialah 200 personal sale darab 90% qualified rank bersamaan dengan RM180 komisen. Pengiraan overriding commission bagi downline Ali iaitu Borhan, Chong dan Daud adalah seperti berikut. Dengan group sale 300, Borhan layak mencapai rank silver. Ini bermakna direct downline group sale bagi Borhan 300 didarab dengan qualified rank Ali 90% tolak direct downline rank Borhan 20% bersamaan dengan RM210 komisen. Manakala untuk situasi Chong pula, dengan group sale 100, Chong tidak layak mencapai mana-mana rank. Ini bermakna group sale point bagi Chong 100 didarab dengan qualified rank Ali 90% tolak direct downline rank Chong 0% bersamaan dengan RM90. Untuk Daud pula, group sales point beliau adalah 600. Ini bermakna Daud layak mencapai rank gold. Jadi, kiraannya adalah direct downline group sales point bagi Daud 600 didarab dengan qualified rank Ali 90% tolak direct downline rank Daud 30% bersamaan dengan RM360 komisen. Jadi, jumlah keseluruhan komisen yang akan diterima oleh Ali adalah sebanyak RM840. Untuk pengetahuan anda, semua pengiraan komisen reseller akan dikira secara automatik oleh sistem. Reseller boleh buat semakan komisen di webshop HQ di bahagian My Account, My Commission. Kiraan sebenar pembayaran komisen akan dikemaskini oleh sistem pada setiap satu hari bulan. Sebagai kesimpulan, pengiraan komisen melalui sistem ini akan lebih adil dan tiada isu HQ terlebih bayar komisen kepada reseller. Siapa yang rajin berusaha, semakin tinggi komisen yang diterima. Selain itu, setiap reseller lebih bermotivasi untuk buat lebih banyak sale
rekrut lebih ramai downline dan dalam masa yang sama, reseller dan HQ dapat berkembang secara organik. Untuk info lanjut mengenai package ini, anda boleh terus hubungi kami di live chat untuk sesi konsultasi. Terima kasih.